Untuk hari ni kita orang aja. We conquer the place. Okay guys, nama tempat ni KG Manggis Cottage. Okay, tu ada detail. Tempat tepi jalan dia. Tepi jalan besar. So ada banyak wakaf, rasul wakaf dia. Yang itu atap punya, yang the first one. Untuk hari ni kita orang aja. We conquer the place. Ah tu. Tu kat dek ni tema. Saya kat situ je. So dia ada view. Hujan pula dah ha. Okay, tu ada toilet yang sedang dibuat, sedang dibina. Toilet yang lama dekat belakang, saya lagi kat situ. Okey, kat sini wakaf ni RM25 sekali dengan parking. Ada 12 altogether. Ada lagi dua kat sini. So 14 lah. Ini toilet yang sedang baru yang sedang dibuat. Okey, jom kita tengok. Yang lama pula, toilet lama. Tempat ni ni sangat persekitaran. Ni kat sini wakaf-wakaf ni semua menghadap sungai. Quite a bit juga lah. Okay. Ada kecil juga titi ni. Tu dia. Titi. Okay, itu. That's a toilet. Toilet dia. Toilet dia okey lah. Cuma tak banyak. Dia ada dua. So, ini keadaan toilet dia. Okay. Okay guys, here's the campsite checklist. Toilet, yes, provided. Checked. Sink, not provided. Tapi diorang ada sediakan pipe dekat tepi sungai kalau nak basuh pinggan ke apa. Plug point provided tapi limited. Tempat yang ada plug point cuma dekat musola je. Wakaf-wakaf yang dekat dengan musola tu kalau nakkan electricity kenalah guna extension cable. Musola provided, checked. Parking provided, checked. Night lighting also provided, checked. Barbecue pit not provided. So kalau nak berbarbecue kenalah bawa barbecue pit sendiri, okey. Dewan not provided. Phone coverage untuk digi memang ada walaupun 3G je. Untuk line-line telco provider tak sure sangat. Tent rental not provided. So kalau nak bercamping dekat sini pandai-pandailah bawa khemah masing-masing. So that's it guys, checklist untuk campsite AG Manggis Cottage. Siapa-siapa yang nak datang camping kat sini boleh call number yang Kak Rik dah provide awal-awal tadi, okay? Happy camping semua!
Thank you.